Ya, kita bertemu lagi pada kali ini di Kamagi. Selepas dua video terdahulu, mana kita menemu Rama Gundohing Matin, pemilik Kamagi. Kamagi apa tuh? Kamagi Riverside. Ya, Kamagi Riverside. Sekarang ini kita bertandang lagi di sini untuk eksklusif bertanyakan kabar lagi detail bagaimanakah beliau menanam minat menceburkan diri pelancongan, cabaran-cabaran, dan juga ini orang bilang COVID ini apakah cabaran yang paling pahit dan apakah peranan Kamagi yang juga menjadi ahli Persatuan Pelancongan Nampang untuk sama-sama membantu kerajaan menangani penularan COVID ini. Jadi sebelum itu selamat pagi Gundohing. Selamat pagi juga, Tepinai. Jadi mungkin boleh cerita sedikit bagaimanakah Tepinai bermula untuk minat dalam menceburkan diri dalam pelancongan community ini, dan mungkin dengan latar belakang kerja dahulu. Saya difahamkan dulu pernah bekerja di hospitality industry, yaitu di hotel. Di Gundohing terangkan hotel mana tuh, supaya pendengar kita dapat mendengar ataupun menyelami pengalaman Gundohing. Silakan. Ya, terima kasih Tuan. Yang terdahulu awalnya memang pengalaman itu berasal daripada pekerjaan dahulu. Dahulu itu saya memang tidak terpikir ini tempat untuk dibangun. Tapi waktu saya kerja, saya ada banyak pengalaman tentang ini pelancongan seluruh Sabah, terutama bermula dari perhotelan Hyatt Regency Kinabalu. Saya memang kerja sana dari tahun 1981. Jadi pengalaman itu lebih daripada 10 tahun saya kerja di sana. Baru saya terpikir macam mana memulakan ini tempat pelancongan desa macam ini, rekreasi tempat ini Kamagi Riverside. Jadi di situ saya terpikir ada baiknya, karena kita punya pengalaman ini, kita sana sini dari Gunung Kinabalu ke mana-mana tempat yang sudah pergi. Jadi saya lihat orang punya yang membangun sudah pelancongan permulaan macam baik sekali. Jadi lepas itu kira tahun 2000 Tepinai, saya berpikir untuk memulakan tempat ini membangun. Jadi saya usaha tempat ini mula dari tahun 2000. Lepas itu saya bersih kawasan ini, dan saya pikir ada banyak perancangan yang saya ingin memulakan di sini untuk membangun tempat-tempat tinggal seperti yang ada sekian sekarang ini yang sudah tersedia. Jadi di situ makin menambah pengalaman saya. Apabila saya memulakan itu, banyak yang macam saya rasa baik untuk pelancongan ini dimulakan di sini Kampung Kibunut. Sebelum itu Kibunut ini masih kosong, belum ada apa-apa yang membangun pasal pembangunan pelancongan tempatan. Jadi sayalah yang kira pertama kali untuk membuka di sini, sehinggalah saya sekarang ini saya sudah buka selama lebih 10 tahun dari 2006 sebenarnya beroperasi ini tempat ini. Tapi demi sedikit untuk penambahan bangunan-bangunan dari 2006 lah tentunya. Sampai sekarang ada banyak masalah-masalah yang berbangkit mengenangani ini COVID-19. Jadi inilah masalah-masalah sekarang. Jadi sepanjang beroperasi itu saya percaya ada peluang-peluang pekerjaan diwujudkan,
ini menggalakkan community lain yang ada di sekitar sini untuk juga menceburi pelancongan desa ini. Dan bila saya masuk tadi daripada simpang besar itu, adalah saya nampak dalam lebih daripada 3, 4, mungkin 5 tempat-tempat rekreasi yang ada di Iko Pelancongan Kibunut ini. Jadi mungkin satu petanda baik untuk community Iko Pelancongan Kibunut ini ya. Apa komen daripada Tuan? Oh ya, begitulah kiranya Tuan, yang apa yang sudah ada di sini, tempat pelancongan yang ada seperti yang saya mendahului. Lepas ini memang kita sudah bincang dalam community di kampung dahulu, ataupun dalam cerita itu saya bangga dengan orang kampung itu, bahwa orang kampung ini sesiapa yang ada tanah yang di tepi-tepi sungai ini ataupun yang berminat untuk membuka pelancongan di sini. Jadi saya sangat setuju dan saya sangat mendorong mereka untuk membuka, sama-sama kita memajukan kawasan kampung ini di bidang aktiviti pelancongan. Jadi saya kira, saya nampak sekarang memang semua ada, dan itulah kebaikan dia. Apabila sudah ada semua ini pembangunan membuka pelancongan sini, jadi ini ada satu yang sangat terbaik untuk kampung. Jadi ini kami sudah buat satu community di kampung ini untuk persatuan pelancongan di Kibunut. Jadi sekarang kami sedang lebih memantapkan lagi kerjasama untuk memaju di semua tempat-tempat yang kami usaha persendirian semua itu. Jadi di kawasan Iko Pelancongan Kibunut ini, bolehkah Bunda Hikmatin kongsikan ada berapa Iko Pelancongan ataupun rekreasi operator yang ada di sini, pengusaha, dan berapakah ahli persatuan pelancongan Kibunut ini? Oh, sekarang masa-masa sekarang ini yang sudah beroperasi ini Tuan, ada 3 yang sudah beroperasi ini. Yang pertama Kamagiri Busaid, ya saya yang mempengaruhinya Kamagiri Busaid. Yang kedua ini Diana Homestay yang jiran sekali di sini. Yang ketiga Taman Dolime. Kami ada 3 lah yang sedang memulakan operation pelancongan tempatan pada masa ini tapi dan ada juga yang ahli lain. Sekarang ada lebih kurang ada 10 ya ahli sekarang itu, tapi masa-masa sekarang ini yang lain itu belum lagi terbuka ataupun menjalankan aktiviti. Saya difahamkan di hilir sana ada satu tempat yang dimiliki oleh Bunda Datu Albert, bahkan ya. Itu sudah beroperasi atau belum? Oh iya, itu Datu Arbot Boyo. Itu dia punya owner, dia punya pemilik dia. Nama tempat dia ialah Kristal, Palm Kristal. Jadi itu pun memang sudah buka juga semua itu. Jadi itu penambahan untuk pembangunan di segi pelancongan di Kampung Kibunut. Saya juga difahamkan, mungkin boleh minta maklum balas atau feedback daripada Bunda Hikmatin, di mana dengan tertubuhnya jawatan kuasa ataupun persatuan pelancongan di sini, penjagaan sungai dan hutan untuk eko pelancongan yang mantap sangat dititik beratkan oleh persatuan kamu. Jadi apakah komen? Ya, ini soal perhutanan di sini Tampinai memang tanggung jawab untuk kampung di sini, untuk komunitas kami adalah kami menjaga lebih erat sekali dengan komunitas kami supaya kami sama-sama menjaga perhutanan ini untuk tujuan akan datang mungkin dibuat daripada hiking. Jadi hutan ini memang kami jaga bekerja sama untuk konservasi lah kan? Iya, begitulah kiranya semua.
Dan untuk dialih kepada yang sungai, untuk Sungai Cibunut ini memang milik kampung, jadi kami yang sedaya boleh kami guna ini sungai ini sebagai satu sumber yang sangat bermakna bagi kami pengusaha di sini, terutama sekali sungai ini karena aktiviti sungai ini adalah kegemaran, kesukaan kepada pelawat-pelawat yang datang di sini. Jadi sungai ini memang kami jaga, seperti kami utamakan kebersihan, apa-apa semua yang perlu kami bekerja sama. Memang kami ada kerjasama dengan pembersihan sungai ini, tidak dicemar kepada apa-apa semua pembuangan, apa-apa semua yang pembuangan yang tak suka-suka membuang di sungai begitu kiranya. Dan juga pemeliharaan ikan sungai ini seperti ikan polian, hidupan ikan air tawar ini memang kami jaga betul, kami memelihara. Jadi saya minta kepada semua pengusaha-pengusaha di sini, terutama ini yang memerlukan ini tapi sungai sebagian dekat-dekat kami perlu sama-sama lah kita memelihara sungai ini dan hidupan ikan di sungai. Kita bekerja sama untuk sama-sama kita beri makan sama ikan-ikan di sungai ini. Begitu yang kerjasama yang kami perlu tingkatkan lagi setakat ini. Ya, jadi mungkin selain daripada kerjasama pengusaha pelancongan di sini, mungkin Gudahi Matin juga ada pesanan untuk pelawat-pelawat yang datang di sini supaya juga turut serta menjaga kebersihan sungai ini. Jadi apakah mungkin satu pesanan kepada pelawat yang datang? Ya, seperti yang biasanya kami maklumkan kepada pelawat sebelum mereka datang di sini, memang mereka mendahului membuat tempahan ataupun menelpon begitu. Dalam perbualan kami telepon atau message kami dalam telepon itu memang kami bagi sedia pemahaman mereka apabila sebelum datang untuk dimestikan mengutamakan kebersihan kawasan-kawasan tempat kami masing-masing. Dan apabila mereka datang di sini, kami akan beri lagi untuk pengetahuan lanjut mereka ataupun lebih terang lagi untuk cara langsung di hadapan mereka untuk menjaga kawasan-kawasan seperti tandas sungai ataupun kawasan ini tidak diberi untuk membuang sesuka hati apa-apa sajalah di sungai ataupun di compound di hutan begitu. Ya, saya sudah beberapa kali mengunjungi tempat ini, di mana saya dapati aktiviti seperti mandi manda, menyelam dengan ikan, makanan tradisi. Mungkin selepas sahaja arahan tinggal di rumah ini dilonggarkan ataupun sudah ditiadakan dan boleh melawat tempat ini, mungkin ada perancangan kemagi Riverside ini untuk tahun hadapan, aktiviti-aktiviti yang mungkin diketengahkan seperti jungle trekking, night walk, memasak makanan tradisi, dan satu lagi saya difahamkan yang saya pun sangat tertarik adalah hiking 15 km daripada Cibunut ini ke Ruminding di Nanam. Mungkin Gudahi Matin boleh bagi komen sedikit. Ya. Ini dalam jangkaan masa sekarang ini susahlah yang musim-musim sekarang ini, tapi selepas ini COVID ini akan berakhir, memang perancangan saya tahun hadapan memang ada banyak perancangan-perancangan yang perlu kita laksanakan di sini atau kita mulakan di sini, seperti ini hiking pun ada, ini masak-masak
pun ada, memang kami ada sudah ahli kami di sini untuk makanan tradisional, dan saya perlu kalau macam pelancong datang di sini ada banyak aktiviti yang kita perlu ataupun tingkatkan lagi di tahun hadapan. Dan hiking ini memang dalam perancangan kami, dalam community kami di Kampung Kibunut hingga ke Kampung Ruminding, jaraknya 15 km, memang dalam perancangan untuk tahun hadapan. Jadi saya harap ini akan dilaksanakan dan diberi peluang oleh semua community kami, dan juga akan diberi bantu atau disupport kepada kerajaan untuk membuka pelancongan secara hiking jarak jauh ini. Ya, bagi saya sekarang ini sudah menjadi tren di mana aktiviti hiking ini sudah menjadi satu kegilaan oleh ramai pihak yang hikers ini. Jadi bagi saya pembangunan trekking 15 km daripada Kampung Kibunut ini ke Ruminding adalah sangat-sangat satu cadangan yang baik, dan saya mengucapkan tahniah kepada community ekopelancongan Kibunut ini, terutamanya Kamagi Riverside, kerana inisiatif ini. Jadi menjurus kepada pelancong-pelancong yang datang sini, adakah dia menjurus kepada pelancong tempatan saja, ataupun sebelum COVID ini ada juga dari luar negara seperti Korea dan sebagainya? Kalaulah sebelum ini, Tuan, dahulu yang sebelum ada masalah-masalah dunia ini tentang COVID ini, memang ada kala juga dari luar negara datang ke sini untuk melawat. Mereka itu dibawa oleh guide untuk datang ke sini. Jadi memang ada pelancong luar datang di sini untuk sekadar visitor, melawat di sini. Ya. Jadi diharap dengan berkurangnya, kita doakan dengan adanya pengurangan kes-kes COVID ini, dengan adanya pembukaan ataupun aktiviti rekreasi boleh sudah dimulakan. Kita harapkan ekopelancongan Kibunut ini akan terus menerima pelawat baik dari dalam KK ataupun luar KK seperti Teningau, Tambunan, Sandakan dan sebagainya. Dan untuk bercerita tentang membantu kerajaan untuk menyekat penularan ini, apakah langkah-langkah yang telah diambil oleh Kamagi Riverside ini untuk membantu kerajaan untuk menangani penularan COVID ini, terutamanya menapis pelawat yang datang sini, mengambil suhu, ada face mask, sanitizer dan sebagainya. Boleh bagi komen sedikit? Ya, seperti yang kita dimaklumkan sudah sedia ada, Tuan, bahwa kerajaan telah mengumumkan beberapa lama yang lalu untuk memberi tahu kepada seluruh Sabah di mana pelancongan tempatan tidak dibenarkan beroperasi atau ditutup buat sementara. Jadi kita mematuhi sepanjang itu, kita sebagai Kamagi Riverside telah mematuhi peraturan-peraturan kerajaan yang ditetapkan sepanjang masa ini. Jadi saya kira apa yang telah diberi oleh kerajaan itu kita mesti hormat dan ambil langkah untuk memastikan sehingga kerajaan membenarkan untuk membuka semula tempat-tempat rekreasi di kawasan Penampang, terutama Kamagi Riverside. Jadi apabila nanti dibenarkan untuk membuka semula,
tempat Camagiri Riverside ini sebagai pelancongan. Saya bagi pihak yang Camagiri Riverside, memang kami menyediakan semua kelengkapan-kelengkapan untuk kegunaan pelawat-pelawat seperti hand sanitizer untuk kegunaan pencuci tangan mereka, sabun semua. Memang Camagiri Riverside akan menyediakan di semua rumah punduk tempat-tempat mereka berada, dan juga spray untuk sanitizer punya pembunuh kuman ini. Memang kami harus membuat tugas untuk spray ataupun sembur semua kawasan-kawasan di mana terutama tempat tetamu atau pengunjung datang. Jadi itu perlu kami utamakan di sini, seperti mana yang kerjaan beri maklum untuk tempat-tempat pelancongan. Jadi pemakaian pelitup muka ataupun face mask juga dikuat-kuasakan di sini, melainkan kalau mandi lah. Dan mungkin juga pada yang masa lalu saya nampak ada juga buku untuk catatan pelawat sedia. Ya, buku memang sudah ada sedia di sini. Setiap itu memang kami daftar semua orang-orang yang pelawat-pelawat yang datang di sini. Memang kami rekod semua nama mereka. Jadi suhu semua itu memang ada untuk benda untuk penyis suhu mereka, dan memang ada semua nih benda ini. Jadi apa-apapun kira kami perlu ambil tanggung jawab semua nih keperluan. Ya. Saya juga difahamkan Eko Pelancongan Kibunut ini ataupun jawatan kuasa Eko Pelancongan dan Homestay Kibunut ini, di mana termasuk Camagiri dan lain-lain sangat bekerja sama erat dengan Persatuan Pelancongan Penampang yang dipengurusikan oleh Tuan Ben Olimbia. Oh iya, seperti komuniti kami ini memang kami ando dengan Persatuan Eko Pelancongan Penampang, yaitu dipengurusikan oleh Tuan Ben, Mr. Ben. Dia memang seorang sebagai pegawai yang tertinggi kami untuk mempengurusi Eko Pelancongan Penampang. Ya. Jadi di sepanjang perintah tinggal di rumahnya ataupun PKP ini, saya percaya ada juga terkesan pendapatan mingguan ataupun bulanan di Eko Pelancongan Kibunut ini. Boleh bagaimanapun perintah untuk tidak boleh melawat tempat-tempat rekreasi ini, saya nampak diambil peluang oleh Camagiri untuk menaik taraf, membersihkan kawasan ini dan menyakuman agar bila dibuka semula akan memberi kepuasan kepada pelawat. Apakah komen Rahing Martin? Ya, sekiranya tempat ini sudah dibuka semula, sudah tentunya kami menyediakan keperluan untuk pelawat-pelawat akan datang nanti, seperti tempat tinggal. Memang kami sediakan semua yang terbaik untuk mereka, dan mungkin kami ada perubahan sedikit lah untuk perselisihan mereka, dan penambahan rumah tempat tinggal juga di sini untuk berehat pun sudah juga ditambah sedikit untuk perselisihan pengunjung akan datang ini. Dan saya juga difahamkan ada booking ataupun tempahan untuk pertunangan dan perkawinan. Ya. Sebenarnya dalam bulan Agustus yang lalu itu memang ada 3
menampah untuk untuk buat pertunangan di tempat Kamagiri Ribu Said, nggak itu. Tapi kebetulannya dia kena ini ini masa-masa yang diberi kerajaan untuk tidak dibenarkan untuk membuat apa-apa program, jadi tergendala semua itu, Tuan. Jadi apa-apa pun tertangguh semua buat sementara ini. Ini pertunangan ini mungkin akan datang lah. Ya sebenarnya ini pertunangan itu saya sudah maklum kepada seorang pegawai polis tertinggi di Balai Dongongon untuk meminta kebenaran untuk membuka ataupun memberi kebenaran untuk mengadakan ini pertunangan itu, tapi di pegawai polis Pinampang itu memberitahu saya tidak dibenarkan buat sementara karena belum ada arahan kerajaan untuk memberi apa-apa program di kawasan-kawasan pelancongan pada masa ini. Jadi bagi saya satu tindakan yang tepat daripada Kamagi untuk buat konsult, orang putih bilang konsult pihak berkuasa untuk mengetahui sama ada boleh diadakan atau tidak. Jadi satu tindakan yang bijak lah. Jadi saya percaya walaupun mungkin pihak tertentu yang sudah menempa untuk pertunangan itu karena sabar-sabar dulu lah kan? Ya, karena sabar-sabar dulu. Jadi mereka itu memang sudah berhubung dengan saya, boleh kami minggu depan Tuan ya kata, tapi jawaban saya kita tunggu saja sehingga arahan kerajaan yang membenarkan. Itu saja jawaban saya kepada mereka. Ya, bagi saya satu jawaban yang ringkas tapi tepat dan jitulah. Jadi untuk mengakhiri kita punya temu bual seperti ini, apakah pesanan Gunda Hikmatin kepada pelawat-pelawat yang saya rasa sudah gatal kaki untuk datang di sini, dan apakah ini pesanan juga kepada yang di luar sana untuk mempromosikan tempat ini, nanti bagi tahu apa Facebook, alamat Facebook itu, dan apakah juga pesanan terakhir mungkin sempena sebab kita tidak lama lagi Christmas ini kan, dalam bulan depan sudah bulan 12, jadi mungkin Gunda Hikmatin bolehlah memberikan pesanan kepada mereka. Hai kawan-kawan, saudara-saudari yang mengenali saya, lebih terutama Kamagiri Ribu Said. Mungkin ada yang tidak sabar-sabar lagi untuk datang semula di Kamagiri Ribu Said. Saya harap kita berjumpa lagi, kita ketemu lagi di Kamagiri Ribu Said akan datang, sehingga saja diberi kelonggaran kerajaan untuk boleh melawat ataupun datang ke Kamagiri Ribu Said. Jadi terima kasih kepada pengunjung-pengunjung. Sabar-sabar dulu buat sementara ya. Oke. Jadi apa-apa pun siapa yang belum pasti betul mengenali ini Kamagiri Ribu Said, kita boleh mencari di YouTube, di subscribe kayak itu. Ya. Oke, jadi type saja Kamagiri Ribu Said. Jadi kita lihat apa-apa video orang-orang yang pernah datang di sini. Di situ kamu boleh melihat keindahan di sini Kamagiri Ribu Said. Jadi kalau lupa sudah itu telepon nomor Kamagiri Ribu Said, bolehlah kita menelepon terus sama saya dengan nomor 013 897 2449. Ulang lagi, ulang. Satu kali lagi ya, ulang lagi. Nomor saya, bolehlah Anda menelepon 013 897 2449. Menerusi
terus dengan saya. WhatsApp juga boleh ya? WhatsApp saja boleh ya. WhatsApp. Oke. Ya. Jadi Yang terakhir, apakah pesanan Christmas untuk pelanggan-pelanggan? wow, sesiapa yang tidak sabar-sabar lagi untuk menyambut keramaian Christmas, memang tertunggu-tunggu semua orang untuk menyambut perayaan Christmas. Jadi saya sendiri pun mengucapkan belum lagi Christmas lah, tapi hati sudah mau hampir Christmas. Betul. Jadi apa-apa pun, sesiapa yang ingin ke sini Christmas, kita pergi sembahyang dulu lah Christmas, barulah datang di sini dan buat tempat tinggal sini. Kita buat Christmas party di sini. Ya, itu dia. Itu dia Gundahing Matin. Kita secara ringkas berkenalan dari beliau, dari mula beliau berkecimpung dalam ekopelancongan community ini, sehinggalah berjaya, sehinggalah menghadapi cabaran COVID ini. Dan kalau tidak keterlaluan, mungkin kita boleh minta Gundahing Matin untuk memberi pesanan kepada pelawat dalam bahasa dusun. Baik ya, dusun. Oi, kapisanangan do. Ada daw tapinay ko ngabi. Harap-harap dot ang senong-senong ngawi takaw gyo. Sagit-sagit takaw kago. Ada musim doon do. Harap dot ang sihat ngay takaw. Ya daan takaw COVID-19 deh. Arate re. Jadi mumang takaw do alidas tinan takaw kasari-sari. Oke ya, tapinay ko ngawi. Jadi ada takaw lihuay dati kaubasaran panawar-nawari mo tika karikah dia lo. Menginum dit lihing takuri. Ang setengah galas menikid sebelum modop. Alasu tinan ini abulid ay mangarag dot ay ini jangkitan kuman kabu dia deh ti deh. Jadi kapisanangan da kumat tempinay ngawi di kailad mo beros dusun tempinay hinong kana po ko kyo. Jadi harap ako isan tadaw korikot kau kagud hiti do may lawat hiti dot aruhay na kanto hom aukab na perintah tempat-tempat ngay ay tatambuluyan dah hiti patotang ko pati pagunta ko. Jadi terutama na pada ako nga hiti kagud kamagir ko said isay pa nakombalan na ko ngad hiti amita pa nakombal ami nakarangaw nagi nga magisunod-sunod gaw no dot haro hiti tempat hiti kamagir ko said dat tundarangan pantungong isan dot ay moy pangino-gino dot ay kamon dot ang awsang kurod at tanang pemikiran kadi dahilod peng ngiyon kapiat dua lay kyo. Jadi may kasari hamba ba kapisanangan tampinay ko ngawi. Konsikaw. Ya. Konsikaw na kumarit Gundahing Matin. Jadi itu dia tadi. Dan sebelum kita mengakhiri Tamurama ringkas ini, Nailun Smith ingin mengucapkan terima kasih kepada Lembaga Pelancongan Sabah karena terus mempromosikan tempat ini. Juga mengucapkan terima kasih kepada Persatuan Pelancongan Penampang karena terus membimbing ekopelancongan ini, dan juga kepada Majelis Tindakan Pelancongan Daerah Penampang yang terus melihat dan memantau kebajikan pemilik-pemilik pelancongan, ekopelancongan, community based tourism yang ada di daerah Penampang ini. Oleh itu, jangan malu-malu subscribe Nailun Smith channel ini. Oleh itu saya mengundur diri. God bless dan stay safe.